Sao thiệt đứng nữa chị nó hồn ờ lại chậm lại chậm lại chậm lại chậm कि आप कब तक तो उर्फ ला रहा है นี่เคยมีอารับลุดWhoa, what a nice. Oh, hello to. I'm not a flare clan. I'm all hot and mad. Itu semen. Tunggu tip saya. Oh. Nyai juli. Kelam tip. Kalau warna rap mata. Oh, itu. Buat firma. Menyerah berkama. Par saya hidup keluar. Tuh, tak menulis ni. Enggak, tak menulis susah. Layarnya bagi perlok deh, merun-merun deh. Tukang.
Hola. I take like this. Good.